Okey, SV0841 Jeddah pukul 2:35 pagi. Okey. Di sini kita berada di KLIA. Nanti kita tengok. Siza. Tengok-tengok scan muka. Okey. Okey, pemeriksaan custom. Sekarang kita nak masuk. Nak tengok lepas ke tak lepas. Zirafah gambar 3D. Jom kita cek custom. Boleh lepas. For your safety, please stay behind the yellow line. Thank you. Okay. Sila ambil perhatian. Kepada semua penumpang yang okay. Berada di kawasan aerotrain, dah sampai. Dipersilakan ke pintu 5 dan 6. Okey, jom. Untuk keselamatan anda, sila berdiri okay, di belakang tarisan kuning. Terima kasih. Your attention, please. Okey, tunggu kereta ni buka. Tak mau. Ha. Tak sampai jedah lagi ni. Tak sampai jedah lagi. Macam mana boleh jatuh? Ni sempit ni. Okay, tengok LRT berjalan. Pegang tangan kuat-kuat. Kelajuan lebih kurang dalam 30-40 km sejam. Okey. Dah. Di sebelah kanan saya nampak kapal terbang. Keluar di sebelah kiri sahaja. Okey, kiri sahaja. Okey, jom. Tunggu dulu. Okey. Okey, sini buka. Jom, kita jalan. Kita jalan atas tol raya.